Sebagai peminat kereta, pelancaran kereta-kereta baru merupakan satu peristiwa yang sangat gembira, terutamanya pelancaran kereta-kereta jenama tempatan. Dalam video ni kita akan tengok kereta tempatan yang lancar pada tahun 2022. Jom masuk topik. Nombor 1, Proton Saga MC2. Dalam MC2 pula, Proton Saga kini dapat lagi satu varian baru, iaitu varian Premium S. Di mana dalam varian ni, Saga kini ditawarkan dengan sistem keyless entry and push start, leather seats, body kit dan juga red accents di dalam dan juga di luar kereta. Selain daripada itu, ada juga rim design baru untuk varian Premium dan juga Premium S. Nombor 2, Pro 2 Alza generasi kedua. Pro 2 Alza generasi kedua pula ditawarkan dengan 3 varian, iaitu X, H dan juga AB. Di mana Pro 2 Alza generasi kedua ni menggunakan platform dan design yang serba baru yang dikenali sebagai Daihatsu New Global Architecture. Dengan menggunakan platform baru ni, Pro 2 juga dapat menawarkan Pro 2 Alza ni dengan ciri-ciri keselamatan yang serba moden. Antaranya adalah Pro 2 Smart Drive Assist, Advanced Safety Assist dan sebagainya. Nombor 3, Proton X70 MC1. Untuk X70 MC1 pula, Proton kini menawarkan kereta ni dengan enjin baru, iaitu enjin 1.5 liter turbo 3 silinder. Enjin yang sama digunakan pada Proton X50 variant flagship. Selain daripada itu, Proton juga kini menawarkan X70 ni dengan variant all-wheel drive. Yang terakhir adalah Proton Ixora. Untuk Ixora pula, hanya ada dua perubahan saja, iaitu satu, oil cooler hose yang baru, dan dua, electronic stability control kini jadi spesifikasi standard kepada semua varian. Baik, itu saja untuk video kali ini. Saya harap anda suka video ni. Kalau anda suka video ni, tolong tekan butang like dan jangan lupa subscribe kepada channel saya. Kalau ada apa-apa feedback, anda boleh tinggalkan komen anda di ruang komen. Jumpa anda dalam video seterusnya.